pergi mana? Habis bersiap cakap ni. Saya tak mahu nanti orang kata muka saya macam kuih goyang. Udahlah tu. Tak mau. Saya duduk teringat Syafiq kata kat saya hari tu. Suka hati awaklah. Memanglah suka hati saya. Kita kena sentiasa yakin dengan diri kita sendiri. Awak, awak happy tak malam ni? Dia tak suka awak. Elah, tak suka. Kena nampak je suka je. Kita rasa macam jadi tawanan je lah. Awak tak baik tau cakap macam ni. Awak tahu tak saya sayangkan awak? Masalahnya, kita kan dah tak ada apa-apa. Dulu awak juga yang tinggalkan saya. Awak, itu dulu awak. Tapi saya dah sedar dah sekarang ni. Tak ada sesiapa. Apa pun boleh gantikan tempat awak. Tension lah. Saya suka dengan awak tension. Mana ada tension? Tak ada pun. Kan cantik boleh tak tension? Dah lah awak. Saya nak balik lah awak. Bang. Kira bang. Awak. Biarlah dia nak kata apa pun. Janji aku nak buat semua yang betul-betul. Biar semua tahu orang suka kuih goyang ni. Aduh. Wak. Esok malam kita tengok wayang ya. Puasa. Malam? Kau nak terawih lah. Malaslah nak fikir. Saya pun puasa juga. Esok kita pergi berbuka lagi? Alah, tak boleh lah. Saya ada janji dengan orang lain. Oh ya ke? Kalau macam tu tak apalah awak ganti jelah baju saya. Ya awak ni gila ke? Mana saya mampu nak ganti baju awak tu? Kalau macam tu kira jadilah esok malam. Ya. Budak ni kan tak boleh harap betul lah. Rina, kamu pergi mana sebenarnya? Apa pula kak? Apa pula apa? Pergi mana kak tanya? Aku ni banyak tanya soalan lah. Budak ni memanglah kena banyak tanya. Sebab kamu tu adik akak. Kalau jadi apa-apa kat kamu, siapa yang susah? Akak juga kan? Yelah, akak risaukan saya ke? Risaukan kedai yang tak ada orang nak jaga? Samalah tu, Rina. Faham tak? Saya tension lah, kak. Apa benda lagi nak tensionnya, Rina? Baju tu. Baju? Si virus tu koyak. Itu yang saya kena jadi tawanan dia, kak. Aduh, kamu ni Rina. Ini baru betul-betul buat kak tension. Kamu ni kenapa ni? Akak ni pun bukannya nak risau kak adik dia. Ini pergi duit, duit, duit. I hate you. Hate tak hate? Geram aku kalau kena satu hari satu. Macam mana pula ni awak kata nak balik rumah mak awak ni? Alah, ganti tahun lepas. Tahun lepas kan patut balik kampung saya. Doa, apa ingat tak? Kalau tak rana minyak tu, kan kita kaya rumah mak. Iyalah, tapi kan dah 3 tahun balik kampung awak. Patutnya tahun lepas kan balik kampung saya. Alah, alah. Tahun lepas memang patut balik kampung abang. Jadi tahun ni, balik kampung saya. Tapi kan tahun lepas tak balik. Jadi tahun lepas tu kita carry forward lah. KIV lah untuk tahun ni. Raya mana boleh KIV abang oi? Raya memanglah tak boleh KIV tapi balik kampung boleh. Abang ni ikut nuna mana? Assalamualaikum. Anybody? Somebody? Tak ada orang tu. Tak apa. Waalaikumsalam.
Jom. Ya, Syafiq. Awak hang tak bagi tahu awak tak abang emak ni. Hang nak lari pada hospital. Dah buat apa yang Syafiq nak lari pada hospital pula? Yalah, awak hang tak abang emak nak pergi luar daripada hospital. Pasal apa? Tentu! Ni, Syafiq dah sihat dah. Ni, doktor pun dah tak nak tahan Syafiq kat sana. Habis semua nurse semua Syafiq minta nombor telefon lah. Itu kah? Yalah, tak apa lah, Mak. Lah ni, Syafiq nak teruskan perjuangan. Perjuangan apa pula ni, Syafiq, oi? Bukan. Syafiq nak teruskan perjuangan Syafiq dengan kuih goyang! Kau nak 10 balang kan? Ya, 10 balang. Kau pun 10 kan? Okey, aku tanya Sihan eh. Jap eh. Jap. Sihan. Han tak puasa eh. Han curi makan eh. Aku takut je tengok muka Han. Hah? Pasal apa Han takut tengok muka aku? Kalau adik aku tu tension tengok muka aku, ya aku tekanan hidup ni tengok muka hang. Hei, mengingatkan aku pasal kuih goyang. Pasalnya muka aku ni macam muka kuih goyang ke? Doa, takut hang tanya pasal kuih goyang. Memanglah aku nak tanya pasal kuih goyang. Hei, ni. Habis balik tempat hang ni. Aku nak siapkan kerja ni. Sagi bos nak. Lah ni juga. Eh, jangan macam-macam lo. Ni dah ada order ni. Lagi 10 balang. Hang jangan main-main. Nanti tak pasal-pasal aku kena maki. Tak apa-apa. Hampirlah balik tempat hang dulu. Esok lah. Esok lah. Esok lah. Okey, bye-bye. Awak dah lupakan kita ke? Saya sibuk ni. Awak ni tak rindu kat kita pun. Kita je ingat awak. Saya pun rindu kat awak juga. Awak, kita tak kisahlah awak. Kita dah jumpa mak awak dah. Mak awak ingat kita tak nak balik kampung. Balik kampung? Yelah awak. Mak awak ingat kita tak nak balik kampung ikut awak raya nanti. Alah, kita tak kisah awak. Betul. Kita bukannya ada mak bapak pun. Kita tetap dengar cakap suami kita. Suami? Bila awak kahwin? Awaklah suami kita. Aduh, ya Rabbi. Belum lagi eh? Belum lagi. Coming soon. Yalah. Bila kita nak puasa sama-sama? Awak, kita ada masalah sikit tau awak. Masalah kita sedih sangat awak. Tapi nanti kita cerita kat awak eh. Yalah. Nanti awak cerita kat saya masalah awak yang sedih sangat tu dah. Saya pergi dulu. Awak! Miss you. Miss you too. Bye. Kau nak siap ni. Aduh, mampu. Sikit palau lah. Ini sapik ke ni? Tapi sayang, kehadiran kekasih lamamu itu tak ada kena-mena. Minyak. Ni dia. Awak yang tipu kan? Langsung je hilang macam tu. Ni.
saya ada problem lah. Problem apa lagi? Ni mesti masalah perempuan lain kan? Yalah. Tak ada. Awak ni kan sebenarnya jadi ke tak nak ajak saya berbuka puasa ni? Jadi. Tapi... Tapi apa lagi? Dah lah, awak janganlah risau. Saya tak ada masalah pun. Yalah, awak tak ada masalah. Bila? Awak bagi tahu je saya bila dan kat mana. Nanti saya telefon awak, no? Ya? Hai! Mana ni? Awak nak bayar ni? Awak jangan tak jadi pula, eh? InsyaAllah. Assalamualaikum, Nek. Waalaikumsalam. Cucu nenek dah balik, no? Nenek nak pergi mana ni? Esok kan nenek dah nak balik. Cepatnya. Yalah. Aurora ni, kita kan dah nak raya. Jadi nenek kenalah balik dulu. Nak kemas-kemas rumah. Nanti Aurora datanglah, no? Aurora takut tak balik terus. Pasal apa pula? Yalah. Kan mama sibuk. Nanti jadi macam tahun lepas, tak balik kampung. Lah, tak ada eh. Nanti semua kena balik kampung. Yang pujuklah. Ayah dengan mama hang tu, no? Alah, susahlah ni. Tak susah eh. Janji hangpa semua ingat dengan nenek, no? Yelah. Alah ketulah cucu nenek. Aku bukalah Suparjo. Suparjo! Paksa pergi jumpa awak eh. Awak mana pula? Memang tahu. Mana hang tahu? Hari tu Aiman call dia. Hang call siapa? Mak tahu ah. Si Kaju itu. Kaju mana pula ni? Pak Su tak kenal ya. Kaju mana? Lah Pak Su tak payah nak buat-buat, tak tahulah Pak Su. Aiman. Hang, hang jangan sibuk hal peribadi orang boleh tak? Cakap pun gelak. Bukan salah Aiman. Habis tu salah siapa? Ni jiran pribadi tu orang. Pak Su keluar dengan siapa? Man. Hang jangan sibuk hal pribadi Pak Su boleh tak? Salah Pak Su juga. Geram tu aku dengan hang ni. Baik ampi. Baik ampi man kan. Aku bubur bedak ni. Bedak pula tepung kat muka hang. Sibuk betul ya? Malu pula aku. Leja-leja. Awak ni tak ada kerja lain ke? Adalah. Ini kerja kan? Maksud saya ni, kerja yang mendatangkan duit. Saya ni kan anak orang kaya. Anak orang kaya. Jadi tak payah kerjalah, menghabiskan duit mak bapak ajalah. Memang tak sesuai jadi bakal suami. Awak, saya datang ni nak hantar baju. Alah, baju lagi. Awak ni nak bisnes ke tak? Nak bisnes. Bila nak ambil? Bila-bila pun boleh. Yelah, kita kan buat niaga macam ni, memang kena sentiasa ikut kehendak pelanggan. Bantang nampak orang ada-ada sikit. Okey, Fairuz. Petang boleh ambil. Lagi satu ni. Pasal baju Fairuz yang hari tu tu, jangan risau eh. Zarina akan ganti. Hari ni pun memang kami rancang nak pergi berbuka sekali. Ya ke? Wah, elok sangatlah tu. Baguslah. Betul. Tak ada. Aku rasa tak ada lah besok.
Oi, ajak buat hal tu. Alah, aku takut si Hafiq tu sakit lagi. Hei, itu bukan masalah aku, Cik Siaoi. Hari itu bukan main lagi, hang. Janji tinggi menggunung. Lah ni macam mana? Aku tak kira, aku nak juga. Alah, tak kira lah nak kata apa pun. Tapi memang tak dan. Itu bukan masalah aku, Cik Siaoi. Ha, macam mana ni? Alah, ni. Aku dah lah tak cukup tidur. Hang sanggup kau tengok kawan hang tak cukup tidur. Besok pergi kerja lagi, pertukar pejabat, duduk menguap, huha, huha. Hang tak kesian ke? Ni aku tak pedulilah hang tak cukup tidur ke, huhap ke apa ke, tapi janji tetap janji yang kena juga. Kalau tak matilah aku kena maki, Cik Seha weh. Ish. Nama je kawan. Tapi tak ada harap. Itu pun aku tak kira juga, Cik Seha weh. Aku tak kira. Esok juga aku nak. Esok nak? Aduh. Sikit palu, sikit perut. Palu. Nak pergi cari. Pergi kita on. Aduh. Sikit perut. Ish. Ya. Lepas ni aku dah tak ada halangan lagi dah. Kita tengok berapa banyak ada orang order. Saidan 10, Cik Li 10, Anwar 15, Sarimah 20, Zulaika 25, Mas 30, Azli 10. Buat ni. Boleh, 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 boleh. Akak je lah yang ambil dia. Ha, masalahnya dia tak nak kakak. Kalau dia nak, akak on je. Masalahnya saya pun tak nak kat dia. Alah, dulu kan boleh. Eh, Rina, kamu kira beruntung tau. Belum apa-apa lagi dah dapat macam-macam. Ha, contoh, gelang hampir ke siku tau. Walaupun. Tapi tak kisahlah. Akak belum tentu bahagia. Dia tu dalam buaya. Ah, yang penting duit dia tak buaya. Tolong akak ambil kalkulator kejap. Hi, akak ni. Mata duitan betul. Kamu cerita dengan akak sekarang. Apa benda yang kita boleh buat kalau tak ada duit? Boleh bahagia? Tak ada maknanya. Memanglah. Ih, tension lah. Apa nak tension? Kat belakang tu banyak kerja tau. Pergi, cepat cepat cepat. I hate you. Aiman, Aurora. Mai teman nenek pergi pasar Ramadan nak? Nenek tak masak ke? Kan semuanya sibuk. Beli je lah. Betul tu, Nek. Lagipun kat dapur tu kan dah jadi tempat larangan. Itulah pasal. Aiman, hang tak mau ikut ke? Tak mau. Aiman nak buat kerja sekolah. Baguslah. Tapi hang tinggal kat rumah ni, jangan ganggu. Siapa Pak Su hang tau? Dia baru je nak sihat. Aurora, mai cepat. Nenek apalah ni. Nek pergi dulu nak. Kenapa ni? Tak ada apa. Hai. Kalau tak ada apa, takkanlah muka kuih goyang kot. Ha? Sindian tu. Eh, tak adalah. Mana ada? Siha rasa geram sangat. Mesin pun ada. Tak sanggup pun nak jadi lagu ni. Awak buat je lah apa yang awak mampu. Dahlah. Nasib baik abang faham. Ayolah. Kalau saya tak faham awak, siapa lagi kan? Macam itulah. Dah tak ada lagi muka goyang. Syafiq. Okeylah, Kak. Lah ni Syafiq baru nak warm up balik. Loh, habis macam mana dan korang nak ambil besok? Besok? Kak. Kak sengaja nak bagi Syafiq tension kau? Aduh, aduh, aduh.
Safi jangan tension lah. Sabar, ambil tenang. Nanti kita bekerjasama diorang, pasti jaya. Sabar, Syafiq. Sabar. Take the best. Sabar, Syah. Sabar. Tak tension lah. Oi! Awak kenapa dengan awak ni? Saya tension lah. Nampak muka awak je mesti teringat kat baju. Awak tak baik macam tu tau. Ah, macam ni. Ingat baju, ingat virus. Yelah. Tapi tak payahlah nak pergi berbuka puasa hari ni eh. Habis siapa nak tembangkan saya awak? Ha. Apa kata awak pergi dengan bibik saya eh? Bibik tu mana sama dengan kaju saya? Tensionnya otakku ni. Jomlah sayang. Kelinya sayang-sayang pula. Ni bila nak berakhir semua benda ni? Awak bukan susah sangat pun, cuma temankan saya berbuka je. Jom. Yelah. Ni. Hangpa ingat nah. Raya tahun ni balik rumah mak. Nah. Mestilah mak nak balik mana lagi? Rasanya tahun ni balik kampung saya mak. Lawatnya, mana boleh? Dah janji kan? Memang bila pula saya janji mak? Loh. Hangpa ni tak tahu ke mak dah tinggal seorang-seorang. Hangpa nak biar pi mak raya seorang-seorang kat rumah ke? Awak ni tak kesian ke? Alamak. Masa Syafiq kat Indon dulu pun duduk sama seorang juga. Tapi demi sesuap nasi, Syafiq ikutkan saja. Hang lain, mak lain Syafiq. Apa yang lain? Yalah. Buat mana mentik ni? Hebat yang sangat meluahang tu. Kudah je nak cakap. Tak. Alah cakap macam tu pun nak marah kau. Aduh. Ni, nenek hang tu sensitif sangat kan tahu tak? Ni, pi bagi dia ubat gigi yang tu untuk gigi sensitif tu apa? Sense of humor ke apa? Abang pun masa ni lah nak melawan. Melawan apa pula? Betul apa balik kampung saya? Dah, tak payah nak pujuk mak. Lah ni hang pilih je. Hang nak jadi tanggang ke, hang nak jadi malim kundang? Ni, mak. Mak, jangan supah sapit macam tu, mak. Mak. Yalah. Mak. Hang tak tahu susah senang mak. Kami tahu eh, mak. Kami pun ada akai. Mak. Mak, jangan supah sapit, mak. Mak, ni, ni. Ni mak awak badan capek dah kebas-kebas ni mak. Mak, mak, mak. Eh, hang ni pasal apa? Capek dah kena sumpah dah ni kak. Tak mau gerak ni. Jangan kelolo tu. Memang kelolo pun. Mak sumpah betul-betul nanti baru hang ada akal. Mak. Dah boleh gerak mak. Alhamdulillah. Mak dah tarik balik kena sumpah mak. Ha? Baguslah mak, baguslah. Dahlah. Mari pergi makan balik. Cik pening lah dengan mak ni. Hai, melawan mak ke? Hai dah, hai. Mak, jangan memang macam tu, mak. Memang dia ni memang... saya tak suka je mak dia melawan mak ni. Mak. Tak betul lah. Eh, mak akak dia nak dosa. Akak patut akak. Dah, tak boleh nak lawan mak, akak tahu lah. Eh, awet lah hang kau ni. Kalut! Ya, awak pandai kita semacam je kenapa? Tak adalah, mak. Saya cuma nak bagi tahu yang awak ni cantiklah. Saya terus teranglah cakap dengan awak eh. Saya memang tak sukalah dengan awak. Ai,
Awak ni saya cakap, awak cantik pun takkan tak boleh. Memang tak boleh. Awak tu plastik sangat. Alah, selalu suka pula bila orang puji awak. Orang lain okey je. Kalau dengan awak, meluat. Alah, lama-lama hilanglah meluat tu. Tak adanya. Lama-lama lagi meluat adalah. Baju. Malaslah. Aura, pinjam pembaris. Nah. Nanti pulang kau balik tau. Aura, cerita pasal pulang. Tahun ni kita tak pulang kampung tau. Taklah. Kan kita ikut Nenek Lija. Mana Aura tahu? Nenek Lija cakap. Aduh Aura. Tahun ni ayah mesti nak balik rumah mak dia. Mak dia tu siapa? Aduh. Nenek Sia. Tahu tak? Aurora tak kisah. Janji balik kampung. Jangan macam tahun lepas sudah. Aurora, tahun lepas macam tahun ni. Tahun ni, Mama pun kena minyak panas juga. Aduh, apa Aurora cakap ni? Masalah lah. Susah tu cakap mula kecil. Susah. Tak payah cakap. Boleh siap ke semua ni, Syafiq? Kak, orang kata nak buat tu biar sampai ke titisan darah yang terakhir. Wih, semangatnya, ha? Mestilah, Kak. Setiap yang bermula, pasti akan berakhir. Memanglah. Tapi takut juga kadang-kadang penyudah dia tu tak elok. Kak ni cepat putus asa. Bukan putus asa. Kita kena fikir hak buruk dulu. Yang Kak nak fikir pasal yang buruk buat apa, Kak? Oi! Kenalah fikir. Baru boleh atur strategi. Strategi. Kok ya pun Kak nak bercakap. Boleh tak bercakap sambil tangan tu buat kerja? Duk cakap dengan Han memang terkalit. Terkalit. Ya, Kak. Saya tak sukalah. Saya benci. Lama-lama rasa meluat sangat. Cuba bayangkan dia tu satu manusia baru yang muncul dalam hidup kamu, Kak Rina. Mesti okey. Ya, Kak ni kenapa? Nak paksa-paksa orang, nak sukakan orang, nak bencikan orang. Ini soal perasaan lah, Kak. Kan saya dah pandai menyusun ayat? Fikir tu untuk masa depan. Masa depan dengan si virus tu? Kak, silap-silap sebulan dia dah buat hal dah. Dalam si virus tu anggap orang macam sabun mandi. Betul ke ayat tu? Lebih kuranglah, Kak. Pakai untuk buang daki. Lepas tu tukar. Menyampah. I hate him. Balik kampung. Tengok ni, Pak Mai. Nampak nanti 2 hari sebelum raya, balik. Alamak, malam raya tak boleh ke? Capi takut kuih goreng capi tak siap lah, Mak. Nanti siapa pula nak tolong Mak? Nak balut ketupat, nak gantung tirai. Tahun ni Mak tak buat kuih tau. Makanlah apa yang ada. Apa tahu kan, Mak lah ni duduk seorang. Mak tak payahlah nak sedih-sedih ni. Raya lambat lagi ni. Mana tak sedihnya? Buat hampa tak balik? Mak tak raya lah tahun ni. Nah, Mak. Tapi orang kata, life must go on. Syafiq, Han ni kesian tu kat Mak cakap macam tu. Han tu dah ada hakar cakap macam tu kat Mak. Kak, apa pula ada hakar pula, Kak? Tu Syafiq bagi opinion, pendapat. Han bagilah apa pun Syafiq. Mak tahu, 2 hari sebelum raya, hampa balik. Yalah, Mak. Garanti. Dah, jom. Jom, Mak. Amboi. Banyak cantik. Berkeyakinan tinggi kau nak balik kampung dia. Pergi dah. Thank you.
Hai Wan. Apa awak panggil saya? Hai Wan. Tak. Oh, apa pula saya nak panggil awak Hai Wan pula. One and only Wan Zarina. Awaknya? Kau saya balik tak ada kredit. Bye. Hello, awak. Ha. Awaknya? Awak, saya dah tak tahanlah kalau macam ni. Saya nak jumpa awak. Ha, sekurang-kurangnya saya boleh release tension. Ya ke? Yalah. Petang ni kita jumpa sama-lah. Okey, terima kasih awak. Awak. Kita tak kisahlah awak. Walaupun mak awak tak suka kat kita, tapi kita suka kat awak. Yalah. Kita buka puasa sama-samalah. See you. Bye-bye. Bye. Ya, dia cakap macam ni tau. Tanta dia dah. Hang ni Syafiq, tak baik hang cakap macam tu. Tanta dia. Hang ni Syafiq, apa hang ni cakap macam tu pula? Tapi hang nak kahwin dengan orang. Syafiq, awak ni hang ni Syafiq, dia budak baik tau. Yalah, tapi kalau dia buat pun hang bukan tau. Syafiq, apa hang ni Syafiq? Takkanlah peristiwa kempen balik kampung tahun lepas merebak sampai tahun ni. Wah, pening kepala. Tapi kalau jadi kena lawan lah. Tapi kalau tak lawan, kalah. Kalau kalah, kena balik kampung dia. Tak boleh jadi ni. Lawan mesti lawan. Pak Su tak rasa lagi ke? Tunggu Mama Hang lah. Pak Su tu memang. Kalau pasal kuih goyang, lupa semua. Dunia pun lupa. Ini hidup dan mati Pak Su tau. Maksud Pak Su? Hampa berdua takkan faham. Sebab hampa berdua tak payah kerja. Mak bapak Hang tanggung. Tapi Pak Su, siapa yang nak tanggung? Siapa yang nak tanggung? Pak Su kan dah besar. Pak Su cari adik sendiri. Oh my God. Aurora, sebab itulah Pak Su kena siapkan semua ni. Barulah Pak Su ada duit. Faham tak? Ni, lagi satu Pak Su nak abak kat hampa berdua. Malam ni buka puasa, Pak Su tak dapat nak join hampa semua tau. Sebab Pak Su nak pi buka dengan Seyau. Your way to beautiful girl. Dengan markah Pak Su. Kak, awak lambat. Jalan jam. Ni nak pergi mana ni? Tapi nak pergi buka puasa kat luar. Amboi, dah pandai dah nak buka puasa kat luar. Kat rumah dah pandai. Habis tu, tak masak lah ni. Tak lah. Ni, Kak. Kalau dah lambat sangat, Kak pi lah kat Bazar Ramadan depan tu. Tu dia, lauk, nala. Tunjuk yang mana satu nak. Tak payah abang. Kau pun pandai. Ni, bang. Jangan lupa bawa Kak saya pergi sana. Kenapa pula? Kak saya ni kak cantik, takut kena colek. Bye, see you. Wan Zarina ku. Awak, kita keluar ya. Tak nak ah, kita ada date lah hari ni. Jangan melawan ya. Kalau saya saman nanti kedai Dobi ni, kesian pula pada kakak awak tu. Yalah, dia bersusah payah dengan kehidupan ni demi cita-cita dia. Awak tak kesian ke? Kejamnya. Awak, saya bukannya nak buat benda tak senonoh dengan awak. Ingat saya tak tahu ke kadang-kadang cara awak memandang saya tu. Saya tahulah saya ni seksi, cantik. Lah saya tahulah niat awak yang jahat tu.
Dahlah, jangan banyak cakap. Wan Zarina, kita pergi berbuka ya. Eh, macamlah puasa pun. Hari ini saya puasa. Wah, please awak. Esok je lah, eh. Tak boleh. Besok saya banyak kerja. Hari ini. Tak sangka aku dapat buka puasa kan, Jom. Inilah bermulanya episod cinta yang abadi. Aku harap-harap. Happy. Sampai hati dia main-main dengan perasaan aku. Aduh! Tak sakit. Tak sakit. Hati aku lagi sakit. Tepuk. Dia ingat dia cantik ke? Gunanya plan C di waktu-waktu begini. Siap.